Sekali lagi selamat malam kepada seluruh warga Malaysia. Berita kali ini daripada Utusan Malaysia. Widin dilantik pengerusi Majlis Pemulihan Negara bertaraf Menteri. Putrajaya Tan Sri Muhyiddin Yassin dilantik sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara bertaraf Menteri. Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata keputusan itu dibuat jamaah menteri dalam mesyuaratnya pada 1 September lalu. Menurut beliau, pelantikan bekas Perdana Menteri ke-8 itu telah disembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilasyah. Pelantikan ini juga dibuat atas dasar keyakinan kerajaan terhadap kemampuan Muhyiddin untuk membentuk strategi pemulihan negara demi mencapai impak ekonomi terbaik dan memulihkan semula kehidupan rakyat yang terjejas teruk akibat pandemi COVID-19. Pihak kerajaan mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Muhyiddin di atas pelantikan ini, katanya dalam kenyataan hari ini. Sekian.